So Malaysia perkeso punya caruman boleh dikatakan salah satu daripada yang paling rendah di dalam dunia. Tetapi sistem yang baik, berkesan, memberi banyak sokongan dan kawalan kepada pekerja. Pastinya bila mereka menghadapi kemalangan contohnya, bantuan-bantuan yang diberi, memberi perlindungan kepada pekerja. Tetapi dengan perkembangan masa, kita sedang lihat kepada keperluan mengadakan program-program tambahan, dan kalau itu dibuat, macam mana kita boleh meningkatkan caruman selaras dengan keperluan pada masa. Okay. How much are you planning to... Not really. We are looking at the types of support and assistance we're giving, and the needs of the present day, and see whether we need to improve upon it. Okay.